ada yang warna oranye. Tak manis. Kau tengok mak punya. Mak punya marah. Dia tak malu dah lah. Mahal lah. Belakang ni dah siap. Dia nak petik strawberry katanya. Ya. Yeah. Mam tadi kat itu masak ikan aku tu lah. Sekeping dengan nasi. Licin tu kena tambah dua tu. So kat itu mam tengok je ya. Hari ni pagi-pagi dah kebuluran. Lepas tu mam tadi belum detox tapi I belum pergi tandas. So I is risau. Yo. Okay, sekarang kita berada di R&R. Nama dia apa ni? Awaji. Toilet dia sangat bersih. Toilet lelaki. Kita cari something untuk makan. Jom. Dia nak cek mochi. Oh, ada roll cake lah dia ni. The ice cream look good. So kita pergi masa 20 minit legend. So oh, membeli di sini. Oh my god. Sekejap, dia cuba. Nak lah tu, nak yang mana? Seratus ke nak cuba 100? Are you sure 100? Itu rosak sayang. There you go, mochi. Chocolate, red bean, matcha. Konsep macam ni. Cake collection. Siap ada dalam bag. Ini untuk travel kan. Supaya dia tak cair. This is ice cream. Pagan dance. Moo ice cream. Wow, mochi ice cream. Okay, ini kat suka. Biasa dengan KL banyak kan. Kita tengok dia kan. Saya ingat dah nak ambil chocomin macam fish pun dia. Selalu yummy. Saya sedap dari dia punya ni cover roll tapi apa isi dalamnya aku macam was-was ni. Anak I macam teringin. Tapi macam susah tak nak bawa. Besar kan dia ni? Si? Besarnya apa? Tentulah nak bawa susah. Bawa jelah potong. Ni chocolate. Kita ada the peach. Basically dessert dia lah. Ni macam sedap kan? Yang ni macam jelly lah. Tapi memandangkan kita ada tour guide, kita akan bawa ni untuk tanya benda ni boleh makan ke tak? Macam baru? Ni mochi dia. Basically siapa yang beli kat sini, dia orang beli untuk gift tau sebenarnya. Tapi sebab tengok tu macam sedap kan? Nak tanya tour guide. Tapi hari tu dia kata kalau mochi tak ada masalah. Nak. Ini macaroon. Nak tak? Ni cheesecake dia. Apa cheesecake ni jadi gift? I don't know. Macaroon okey lah. Biskut. Banyak biskut-biskut. Tanya Daddy. Nak tanya halal tak? Bourbon vanilla ni macam marah je. Tak maulah. Iya ke? Dia beli apa? Nak ambil si? Ini dengan slime. Oh, bukan sama-sama slime. Mami biasa suka cookies. Dan ni present comel je. Masaknya sekali ngap je. Tapi dia keras. Iya ke? Then, deep buat coklat. Tengok ni. That one. Semua sedap je aku. Yang ni tak nak kecil. So everyone will have this. I don't know what is this. Just put it. Just put it. Orang bagi okay sayang. Come. Oh, your first. Come. Daddy tu besar Daddy. Adik ambilkan mami yang the big one. This one. Nah, this one. Macam mana dia ajar? Pusing belakang. Okay. Twist dia. Tonggengkan dia. Tonggengkan. Lagi.
Ha, okey, hati lah. Hehehe. It's like a strawberries. It doesn't actually like strawberries. But it will do. Strawberry ni ada macam tepat tangan tau. Macam sangat manis. Kau lihat Satu. Well, I'm done. Now eat here. I need to call it Tisha. That's sweet. Selfie mak tunjuk kepada masyarakat ya mak. So kita ada masa berapa minit? Bye. So kita tengah makan. Ini double filming namanya. Okay, so dekat-dekat sikit jadi rumah dia macam kita orang makan selekeh sikit. Makan selekeh jadi. Orang belakang tabi. Ya? Orang belakang tabi makan selekeh. itu diva kat belakang tu. Yang ini dia punya strawberry dia, make sure kalau nak petik jangan yang warna oren-oren, dia kena merah, merah darah betul tu macam ni. Ha, baru dia cantik dan juga sangat manis, tersangat manis ya. Ya mak. Pegang mak. Boleh-boleh. Jap ya. Ha, boleh-boleh tapi gambar dengan mak ya. Okey, so hari ni dengan Kak Yati kita vlogging nampak naik dia. Dia tak juga, dia punya banyaknya. Kenapa kau yang warna oren ni? Tak manis. Kau tengok mak punya. Mak punya marah. Dia tak malu dah yang ambil mahal ya. Dia sangat merah dan juga lembut kan? Memang manis. Dia kalau itu si beja dengan kemenan Helen. Bagaimana? Ada cuaca sejuk. Yang penting korna bayar, boleh makan. Makan. So, apa yang di sini ya, make sure you all try strawberry Jepun memang dia tinggi. Tahu. Datang sini yang penting mahal. Yang penting mahal ni. Tak mahal. Tak mahal. Tak mahal. So, kita tiba masa untuk lunch. Provided by agent. Makan biryani. Ini halal food. Dekat dia ambil daging kambing. Ini agent kita. Very happy. So siapa yang nak travel, you all bukan juga, you boleh cari. Apa nama travel agent? Nadia daripada World Travel Ambassador. You all boleh dapat ya. Dekat outlet Shalom tu kan? Betul. Ofis dekat dengan outlet kita yang tinggi kat Shalom. So, biasanya kalau the family ni, you all saksikan sendirilah memang pening. Jadi kat kita pusing. Kau tengok kecoh kan? ini kecoh. Jadi ini mak memang sajakan duduk kat situ. Ambil deriuh kat situ. So ni grup kita orang. Lepas tu kita ada order extra cheese naan dan juga garlic lah. You want daging? You want kambing? Maya nak kambing? Yang berada dekat depan kat sini ialah Masjid Kobe. Antara masjid tertua di Jepun yang dibina katanya semasa Perang Dunia Pertama. Cantik sangat dia punya pemandangan kat sini. Di sebelah ni apartment rasanya. So, orang punya tim akan bergerak menuju ke tempat kebun bunga katanya. Cantik mak kan? Macam bunga kertas tapi bukan kan? Memang four season ni. Cantik sangat. Ini keluar bila spring. Mana dia tahu? Adik belajar. Dia belajar ni dengan orang Jepun? Tak. Visit. Dia orang visit. Kat mana? Kat sekolah dia? Ya adik ke? Tak, kat Malaysia bukan. Kat mana? Kat perut tengok. Perut. Oh, dia kata buat perut mak. Benda cik ada kata kat hari tu apa hari kata. Itulah bila mami lahirkan adik. Macam tu. Ini matanya bukan original, dia mata ya. Bukan palsu ya. Ya Allah, buruk dia nak kapu. Ya. Kentut. Bunyinya kuat tak? Cuba lawan dengan nenek. Cepatlah. Nenek melampau kalau keluar pot mak ya. Run.
We're heading for the cable car. Right there. See that thing? I don't think you can even see it, but yeah. Gonna get up there soon. Di mana nih? Di Kobe. Di Kobe untuk naik cable car. Cable car dia. Gayat. Last kali kita naik, ni mesti pergi genting. Itu pun nak selesai terkencing kena seluar. Sekarang kita akan naik. Sebabnya, apa tu? Kat atas taruh bunga. Can you do a video too? Sure. What do you want to make? I want to do. Oh, adik-adik punya video. Can I do? Sure. Okay. Kita punya paparazzi pada jauh. Mana dia? Mana nampak? Ramai paparazzi. Ramai. Jadi paparazzi. Ha, ya, sentiasa setia mengambil gambar. Lepas tu gambar tak ada. Say hi. Say hi. Hi. Ada rambut dia. Ni, you tak gayak kena itu ni? Tak. Bukan you hari tu you nak terkencing ke? You yang nak terkencing kan? Dia berani. Tinggi kot. Sekarang dah berani. Oh, sekarang dah berani, ya? Berani. Kita dah inside cable car. Okay. Cable car, I'm scared. Hi. What if you fell down? No lah. Oh my god, it's gonna be very fast. Oh no. Oh no. Oh no. Eh, macam laju je ni. Ah! No. Oh no. Macam laju je ni. Okay, I think it's gonna be very slow. I think so. I think it's gonna be very slow. Okay. Daddy! Sejuk! Tapi saya view pada atas ni. Dekat detang. It's very high. Hmm. Ikut fast lah dengan kat genting tu perlahan kan ni. Laju. Bertengung lah telinga aku. Ujuh. Oh, tinggi so nice. Ma, nak tak kencing? Kenapa lagi laju ni? Oh, janganlah hayun macam ni. No! Oh, the view, Daddy. Look at the view. Ini pun gigit. Ini takut. Ini pun gigit. Patut je gigit. Ya. Okay, Daddy shaking dah. You shaking kan? Okay, aku ingat tak dengar lah. Ah, aku pekak. I'm scared, Ma. Oh, my God. Tenangkan diri kakak, kakak tenangkan diri. Dia tenangkan diri, tahu pun diam kan kau. Ah, kau tak cakap dengan kawan, kau takut mata dia kakak. Oh. Oh. No, I'm scared. Alamak. Oh, Di, aku tunjuk kat Cik Rojak ni, dia kan penakut. Kita sampai di apa nama tadi kakak? Herbs Garden. So, tengah berjalan menyelusuri dia punya lorong-lorong dia memang sejuk time ni walaupun nak dekat dengan musim panas. Tapi somehow dia punya weather tu masih sejuk lagi. Okay, yang you all nampak ni ialah gooseberry kan. Takkan Aiti pernah makan dulu. Dia ada jenis dia yang besar macam ni. Kalau dekat kampung kan memang lebih kurang macam ni. Tapi tak sebesar ni. Dia kecil-kecil. Kita panggil baru tutup. Kalau pastry dia akan buat ni untuk buat kek lah. Rasa dia lebih kurang macam bola tertutup gak. Pernah makan bola tertutup? Pernah. Tapi kecil mana bagak-bagak macam bagak ni. Bagak besar. Kalau kayak El mahal gila. Gitu. Ni buka apa ni dia? Yang, tomato. Ini tomato lah Daddy. Itu zucchini. Eh? Zucchini macam timun tu. Tapi dia. Iya. Zucchini mana? Terung. Terung? It's not terung lah. Terung. Kan apa? Ni zucchini. Terung. Ni? Zucchini. Ni zucchini kan? Zucchini kuning. Zucchini kuning. I told you. Kau tengok dia nak dia betul. Terung kata ni. Segarnya. Where's pumpkin? Cantik lah. Kan? Kita kan sampai tak realize benda-benda ni semua sayur. Itulah yang kata nak bawa belakang garden macam ni. Tapi aku tanam semua tak hidup. Ada. Tanam serai. Serai memang kunyah. Tapi daun geram betul. Adik dulu ibu pun ada. Sampai Pocok Chanel. Kita dah ada dekat bawah lavender. Mami nak dia ni. Pada bunga kan?
So special. Okay. Ni view dia, Masya Allah, cantik korang. Lawa sangat-sangat. Sebenarnya banyak area lawa tapi dia tak larat ambil gambar. Alah kecilnya mak dia ni, alah hai. Alah halusnya mak dia, anak tiga kau kelas. Tak mesin? Ini daripada herbs tu. Biskut. View dia cantik belakang ni. Mana dia orang? Tak nampak atas hidung lagi. This is lavender soda. Susah ni lebih kecil. Adik ambil situ. Take your spoon. Wait, dia pakai glove kakak. Kakak dah ada. Ambil sana. Go. Wow, it's mine. Mine look yummy. Thank you. Oh my god. I got mine. So this is mine. Oh my god, what is that? Oh, cantiknya. Lavender soda. Daripada lavender ori. Lavender ori, ya. Lavender ori. Mana lagi? Takkan fake pula. Cantiknya. Sedapnya. Is it good? Good. So original.